Macam boleh suka expression. Entahlah, tak tahu juga macam mana boleh suka dia. Tapi waktu tu tengok handsome kot. Kot. Sebab dia handsome. Itu je lah. Try and error je waktu tu. Tak tahu pula jadi lah. Jadi bila jumpa dia ni, alhamdulillah memang first impression tu dia macam ada rasa feel lah lain macam berbanding dengan kita kalau tengok perempuan lain. Tapi kalau tengok dia ni macam memang ada rasa suka. Betul lah.